Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Lijrah 22 Julai bersama saya Al-Muhsin Muhammad Nur dan Juru Bahasa Isyarat Hanafi Ismail. Berikut tajuk utama malam ini. Aksi cium sesama jantina, Good Vibes Festival dibatalkan serta-merta. Juga helikopter bomba terhempas. Penganjuran konsert Good Vibes Festival 2023 yang berlangsung bermula semalam sehingga Ahad 23 Julai dibatalkan serta merta. Ia susulan tindakan kumpulan The 1975 yang membuat aksi dan kenyataan biadab termasuk menghina undang-undang Malaysia berkaitan lesbian, gay, bisexual dan transgender LGBT. Dalam ciapannya hari ini, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil menegaskan pendirian kerajaan perpaduan amat jelas iaitu tiada kompromi terhadap mana-mana pihak yang mencabar, memperlekeh serta melanggar undang-undang Malaysia. Terdahulu Fahmi telah memanggil penganjur Festival Good Vibe 2023 iaitu Future Sound Asia. Beliau telah mengarahkan pembatalan serta merta baki festival tersebut yang sepatutnya berlangsung sehingga esok 23 Julai. Menurut Fahmi, beliau memahami keputusan ini akan memberi implikasi kepada penonton yang telah membeli tiket. Sehubungan itu, beliau telah menggesa penganjur untuk mengenal pasti mekanisme ganti rugi kepada pembeli-pembeli tiket. Fahmi mengulas kerajaan sentiasa komited menyokong pembangunan industri kreatif dan kebebasan bersuara. Bagaimanapun jangan sesekali menyentuh sensitiviti masyarakat khususnya yang bertentangan dengan adab dan nilai budaya tempatan. Dalam kejadian malam semalam, vokalis kumpulan pop rock British itu, Matty Healy, mencetus kontroversi apabila bertindak biadab menghina undang-undang LGBT Malaysia sebelum bercium sesama jantina atas pentas. Susulan tindakan itu penganjur menghentikan persembahan serta-merta sebelum vokalis kumpulan itu meninggalkan pentas. dalam peritu jawatan kuasa permohonan penggambaran filem asing dan persembahan artis luar negara JK Puspal, Kementerian Komunikasi dan Digital KKD amat kesal dengan perlakuan sangat biadab kumpulan The 1975 berkenaan. Dalam kenyataan media hari ini, jawatan kuasa itu menyifarkan tindakan yang ditunjukkan oleh artis tersebut satu penghinaan, memperlekehkan undang-undang negara dan melanggar tata susila rakyat Malaysia. Susulan itu, KKD melalui JK Puspal telah membuat laporan polis terhadap artis tersebut dan pihak penganjur atas kecuaian serta kegagalan mereka mematuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh Puspal. Menurut Puspal, ketika permohonan dibuat, pihak penganjur telah memberi jaminan akan bertanggungjawab sepenuhnya terhadap persembahan artis tersebut. Kumpulan The 1975 juga telah disenarai hitamkan daripada membuat sebarang persembahan di negara ini. Dalam pada itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Naim Mokhtar menyifatkan perbuatan vokalis kumpulan itu sebagai melampau, biadab, tidak bertamadun dan bertentangan dengan nilai ketimuran. Melampau, biadab, tidak bertamadun dan bertentangan dengan nilai-nilai ketimuran yang kita amalkan di negara kita di mana-mana negara saja ada peraturan dan undang-undang. Jadi kalau kita harapkan supaya pihak penganjur eh, mereka akan lebih sensitif dalam mengajak eh, kumpulan konsert yang datang ke negara kita ini dengan mengambil kira nilai-nilai ketimuran, agama keagamaan yang ada ada di negara kita ini. Justeru menurut beliau, tindakan tegas perlu diambil terhadap penganjur tersebut supaya menjadi pengajaran kepada penganjur lain. Beliau juga menggesa penganjur program hiburan pada masa depan agar lebih berhati-hati dalam membuat pemilihan artis serta memastikan mereka sentiasa mematuhi peraturan dan adab serta batasan agama di negara ini. Sebuah helikopter bomba terhempas di kawasan apron UniKL Miat Hangar dekat lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang pagi tadi. Kesemua tujuh penumpang termasuk juruterbang cedera namun dilaporkan berada dalam keadaan stabil. Ketua pegawai eksekutif pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia CAAM Kapten Nur Azman Mahmud berkata ketika kejadian helikopter jenis Leonardo SPA AW189 dengan nombor pendaftaran 9MBOF yang dikendalikan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM itu sedang menjalani ujian penerbangan Menara Kawalan Trafik Udara Subang menerima laporan kemalangan pada 11.52 pagi dan perkhidmatan bomba dan menyelamat lapangan terbang AFRS bertindak segera terhadap insiden terbabit. Kesemua yang terlibat terdiri daripada tiga pegawai Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dan empat jurutera selenggara. Kesemua mangsa kini dirawat di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang. Siasatan lanjut akan dilaksanakan oleh Biro Siasatan Kemalangan Udara BSKU Kementerian Pengangkutan mengikut Peraturan-Peraturan Penerbangan Awam 2016. Seorang wanita warga Myanmar cedera selepas satu bungkusan yang dijumpainya meletup. Kejadian berlaku di bahagian belakang restoran yang disewanya di Jalan Pantai Cenang, Langkawi hari ini. Ketua Polis Daerah Langkawi, ACP Syariman Ashari berkata, pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian kira-kira pukul 10.27 pagi tadi letupan daripada bungkusan itu telah menyebabkan mangsa cedera pada bahagian muka dan badan unit pemusnah bom dan unit anjing pengesan telah digerakkan ke lokasi kejadian Menurutnya mangsa yang berusia 26 tahun itu mengusahakan kedai makan miliknya dengan menyewa bahagian belakang restoran berkenaan mangsa telah dibawa ke hospital untuk rawatan lanjut dan keadaannya kini stabil Polis kini giat mengesan suspek dan sedang mengenal pasti motif kejadian berkenaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Kesiksaan. Terdahulu, tular menerusi media sosial memaparkan sebuah kotak yang didakwa berisi bom telah meletup menyebabkan pemilik kedai berkenaan mengalami kecederaan teruk. Isu kadar upah rendah PM bakal jumpa penyedia perkhidmatan P-Hailing. Alhamdulillah bertemu lagi. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim akan bertemu dengan semua pengendali syarikat P-Hailing bagi membincangkan isu berbangkit yang masih tiada penyelesaian termasuk mengenai kadar bayaran upah yang didakwa semakin rendah. Beliau menetapkan tempoh seminggu untuk mengatur perjumpaan itu di pejabat Perdana Menteri. Sakit okay, bagi saya satu minggu. Saya akan panggil semua e-healing company. Saya akan saya akan jumpa di pejabat perdana menteri. Bagi saya tempoh satu minggu, saya tetapkan masa, saya jumpa dia, saya nak sampaikan pandangan saudara bahawa rate itu terlalu rendah. Beliau menjawab pertanyaan seorang penghantar makanan atau rider yang mendakwa menerima bayaran upah yang rendah daripada syarikat berkenaan. Pada Majlis Sama Perdana Menteri turut mengumumkan peruntukan sebanyak 1 juta ringgit bagi mewujudkan sekretariat bagi menyelaras pengurusan dan mengawal selia perkhidmatan penghantaran makanan. Beliau berkata melalui sekretariat itu, penyelarasan P-Hailing akan dibuat secara berterusan termasuk menyelesaikan pelbagai isu yang berbangkit dihadapi pekerja gig. Sementara itu, penghantar P-Hailing yang ditemui berita hijrah pada program himpunan rider itu mengharapkan pencerahan sekaligus menoktahkan masalah berkaitan kadar insentif dan upah yang semakin kecil menerusi pertemuan dengan Perdana Menteri itu. Inisiatif yang Perdana Menteri apa cakap aa, tadi dia nak berjumpa dengan semua e-hailing dengan p-hailing e lah. Ha, tak kira lah daripada Panda ke Grab ke Lala ke. Jadi mungkin lah daripada situ kita akan dapat apa satu pencerahan lah untuk apa masalah-masalah rider ni berkaitan dengan apa fares Ya? Tak pernah apa tak tak, pernah berkesudahan. Mudah-mudahan kali ini kita dapat fix uh, price untuk satu order. Itu yang kami harapkanlah. Terdahulu lebih 5000 penghantar makanan PH Ling hadir pada sesi dialog temu Anwar Selangor X Belia. Pihailing 2023 di laman Majlis Bandaraya Petaling Jaya Selangor yang turut disertai Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari. Sementara itu, pada majlis perasingan, Perdana Menteri mengingatkan ahli politik agar tidak mengheret institusi diraja termasuk yang di Pertuan Agong dalam perbincangan politik. Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata kedudukan dan martabat raja-raja Melayu berbeza dengan rakyat dan seharusnya kedaulatan institusi beraja dijunjung semua pihak. Justru beliau menegaskan semua pihak tidak seharusnya menyinggung raja-raja Melayu atau harus menanggung tindakan undang-undang dikenakan terhadap mereka. Baik, ketika ini di Masjid Putra, Putrajaya sedang berlangsungnya majlis perasmian dan peluncuran hadis sahih Al-Bukhari peringkat kebangsaan yang dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan untuk mengetahui perkembangan di sana, kita berlintas langsung bersama wartawan Abdul Rahman Kunyu. Silakan Rahman. Baik, terima kasih Mohsin yang berada di studio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat semua penonton berita Al-Hijrah. Saya kini berada di Masjid Putra Putrajaya bagi menghadiri majlis perasmian dan peluncuran hadis sahih Al-Bukhari peringkat kebangsaan. Jika petang tadi saya datang untuk seminar seminar peluncuran seminar hadis sahih Al-Bukhari dan pada malam ini juga saya hadir untuk perasmian hadis sahih Al-Bukhari dan untuk pengetahuan penonton ...menonton pada jam 7.35 malam tadi kita dapat menyaksikan ketibaan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama dengan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtar tiba di Masjid Putra Putra Jaya ini. Dan pada malam ini juga kita turut dihadiri oleh Al-Alamah Syekh Abu Bakar Ahmad iaitu mufti daripada Mufti Besar India dan juga Al-Alamah Syekh Dr. Usamah Said Al-Azhari yang juga merupakan ulama al azhar Mesir dan uh, bagi membincangkan uh, inti yang lebih lanjut berkenaan dengan perasmian pada malam ini uh, saya tidak keseorangan kerana pada hari ini saya bersama dengan uh, pengarah kanan bahagian penyelidikan JAKIM uh, Dr Muhammad Yamin Ismail Assalamualaikum doktor uh, jadi doktor uh, untuk pada malam ini sejauh mana uh, JAKIM sendiri melihat betapa pentingnya uh, penghayatan sahih al-Bukhari ini doktor Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada malam ini merupakan majlis yang jujur kalinya diadakan Seminar pengaitan hadis Sahih Al Bukhari di mana idea ini tercetus daripada penganugerahan tokoh majlis kepada Sheikh Al alamah Abu Bakar Al Malibari di mana beliau mencadangkan kepada yang amat berhormat Menteri untuk mengadakan majlis ini. Yang Berhormat bersetuju untuk mengadakan majlis ini dan pada hari ini kita menyaksikan kehadiran ribuan masyarakat ke masjid ini untuk mengikuti majlis peluncuran Majlis Sahih Alif Khori. Majlis ini kita rasakan sangat signifikan, sangat penting kepada masyarakat di mana ini merupakan satu dimensi baru dalam budaya ilmu, dalam memupuk budaya ilmu kepada masyarakat. Sebelum ini mungkin kita lebih menitik beratkan tentang pengajaran Al-Quran, kita ada Darul Quran dan sebagainya. Jadi untuk kali ini kita mengadakan Majlis Sahih Al-Bukhari yang merupakan kitab hadis rujukan utama yang kedua selepas Al-Quran sebagai sumber perundangan masyarakat Islam. Oleh itu kita rasakan bahawa majlis ini sangat penting untuk memberikan dimensi baru memupuk kesatuan fikrah, kesatuan ummah dan juga untuk kesatuan agama dalam beragama dalam dengan masyarakat Malaysia ini insya-Allah. Okey baik doktor seperti mana kita tahu pada zaman kini kurangnya penghayatan ataupun mendalami ilmu hadis ataupun sahih al-Bukhari ini bagaimana kita nak memupuk terutamanya generasi muda untuk mendalami hadis ataupun sahih al-Bukhari ini. Ya, kita menjadikan kitab Sahih Al-Bukhari ini sebagai resepi yang diperbaharui. Bukan resepi baru tapi resepi yang diperbaharui untuk kita memupuk budaya muda di kalangan masyarakat. Seharusnya kita uh, boleh menggerakkan Gerakan besar-besaran uh, Dalam pengajaran ini di sekolah Di masjid, di surau uh, Di pelbagai pelusuk uh, forum yang ada Untuk kita promosikan kitab ini Untuk kita sebar-luaskan Iktibar pengajaran dan juga Ibrah daripada kitab ini uh, masyarakat Supaya mereka lebih uh, sedar Lebih aware bahawa inilah Uh, satu sumber perundangan, satu ilmu yang yang sahih, yang mematuhi hukum syarak dan seterusnya dapat memupuk perpaduan di kalangan masyarakat dan menolak elemen-elemen yang boleh membawa kepada perpecahan di kalangan masyarakat. Okay, baik jadi JAKIM asal aku penganjur uh, pada majlis pada hari ini apa yang diharapkan oleh JAKIM sendiri untuk memastikan bahawa perjalanan ataupun mendalami hadis sahih al-bukhari ini dapat diterajui oleh semua lapisan umur itu JAKIM sebagai agensi yang meneruji pengurusan hal ehwal Islam di peringkat persetuan uh, Seharusnya kita mengharapkan bahawa kita dapat memberikan kefahaman kepada golongan penjawawam awam bagaimana untuk kita memanfaatkan aybroh dan pengajaran kitab hadis ini. Kita juga mengharapkan bahawa dengan majlis ini kita kita dapat memupuk budaya ilmu di kalangan masyarakat, mempromosikan negara, sebagai negara yang menjulang tokoh-tokoh ilmu sama ada dalam dan luar negara dan seterusnya kita memupuk kesatuan ummah di kalangan masyarakat negara ini insya-Allah. Okay, baik itu dia terima kasih Dr. Muhammad Yamin Ismail selaku pengarah dan Penyelidikan Jakim. Dan bagi mereka yang berada di sekitar Putrajaya, anda masih lagi boleh menghadiri majlis pada hari ini di Masjid Putra Putrajaya. Dan uh, setakat itu saja apa yang saya dapat kongsikan daripada Masjid Putra Putrajaya kembali ke rakan setugas. Silakan Mohsin. Baik, terima kasih Abrahman Kunyu langsung dari Masjid Putra Putrajaya. Baik kita ke laporan seterusnya, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kuasa Hidup Datuk Seri Salahuddin Ayub selamat menjalani pembedahan di Hospital Sultan Abahiyah HSB kini berada dalam keadaan stabil walaupun ditidurkan. Perkara itu dimaklumkan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail selepas menziarahi Ahli Parlimen Pulai itu di HSB siang tadi. Menurut beliau, pasukan perubatan yang diketuai dua doktor pakar mengawasi perkembangan Datuk Sri Salahuddin di unit rawatan rapi ICU HSB. Datuk Sri Salahuddin ditemani isterinya Datin Sri Fatimah Taha selepas menjalani pembedahan ke atasnya yang mengalami pendarahan otak awal pagi Sabtu. Berkenaan dengan keadaan Sri Salahuddin, uh, relatifnya dianggap uh, stabil selepas pembedahan yang dianggap berjaya pada awal pagi tadi. Sudah Salahuddin sekarang diletakkan di bawah pengawasan pasca pembedahan. Dan di bawah pengawasan rapi ditempatkan di ICU itu bermaksud keadaan progres dia selepas pembedahan itu akan diawasi secara cermat oleh kedua-dua doktor pakar. Beliau berkata demikian semasa ditemui di lobi HSB, hadir sama naib Presiden Amanah Datuk Mahfuz Omar serta Ketua Polis Kedah Datuk Fisol Saleh. Jelas Datuk Sri Saifuddin, perkembangan ini juga telah dimaklumkan kepada Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dan beliau meminta semua pihak mendoakan kesihatan Datuk Sri Salahuddin. Datuk Sri Salahuddin dikejarkan ke Hospital Sultanah Bahia Al-Ostar selepas mengalami mual dan muntah-muntah pada jam 10.15 malam semalam. Perkara itu dimaklumkan setiausaha akhbar Menteri Nur Syakirin Husnal dalam kenyataan sebelum doktor pakar mengesahkan Salahuddin mengalami pendarahan otak. Semua sekolah diarah melakukan penilaian risiko bagi memastikan semua infrastruktur dan kemudahan berada dalam keadaan selamat untuk digunakan. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik berkata semua sekolah juga diminta agar sentiasa memastikan keselamatan murid untuk mengelak kejadian tidak diingini berlaku. Menurut Fadlina, pelaksanaan penilaian risiko di sekolah sememangnya dalam pemerhatian KPM dalam memastikan semua sekolah selamat termasuk infrastruktur dan kemudahannya. Langkah keselamatan ini juga ada kaitan dengan peruntukan 70,000 ringgit kepada sekolah-sekolah untuk menaik taraf dan menyelenggara kemudahan justeru langkah ini tepat pada masanya. Tambahnya keselamatan dan penilaian risiko melibatkan bangunan dan dalam kawasan sekolah serta premis sekolah. Menurutnya, semua proses kerja intervensi telah dilaksanakan dalam proses tersebut bagi memastikan sekolah sentiasa selamat. Kompleks Baharu Institut Latihan Dakwah Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim yang diberi nafas baru bakal menjadi hub kejuruanan Muslim dalam menyebar risalah dakwah di peringkat antarabangsa. Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Naim Mukhtar berkata projek pembangunan ini menelan kos 14 juta ringgit. Menurut beliau, antara bidang kerjasama pelancongan Islam di Malaysia adalah lawatan di masjid sekitar Kuala Lumpur dan Selangor serta lawatan ke muzium atau bandar mesra Muslim. Menerusi program ini juga, peserta juga akan diberikan latihan singkat atau kursus berkaitan dengan urusan haji dan umrah oleh pendakwah Yadim. Kompleks baharu ini juga dapat menjadi transit kepada peserta antarabangsa untuk menunaikan ibadah umrah dan haji, ia sekaligus menyumbang kepada pendapatan ekonomi negara kita juga adakan apa itu memorandum of understanding hmm. antara YADIM dengan rakan-rakan strategik khususnya bagi menjayakan kem apa ni program kembara, kembara. Uh, madani madani ya uh, di mana pihak YADIM akan bekerjasama dengan uh, Easy Kembara uh, untuk mengadakan program uh, penempatan ya maknanya uh, Uh, apa ni apa ni pelancong-pelancong khususnya daripada China, Korea dan Jepun uh, akan diuruskan dan akan di uh, menginap di uh, Indah ini. Untuk rekod, Indah adalah bangunan yang diwakafkan oleh Darul Quran kepada Yadim. Beliau berkata demikian ketika majlis perasmian dan penyerahan watikah Akademi Dai Muda Yadim 2023 dan majlis pecah tanah pembangunan kompleks baru Institut Latihan Dakwah Yadim di Hulu Langat siang tadi. Seramai 28 pelajar telah tercalon dalam meneruskan legasi program Akademi Dai Muda anjuran Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim buat tahun kelima. Kesemua peserta dari dalam dan luar negara ini adalah ikon dalam menjadi contoh dan tauladan kepada masyarakat serta anak muda. 2000 bangkai penguin terdampar. Isu bakar Quran. Sweden dilaporkan sekali lagi melulus dan membenarkan pembakaran kitab suci umat Islam di Stockholm. Tindakan berkenaan menyebabkan hubungan Iraq dan Sweden semakin tegang dan Baghdad mengambil tindakan mengusir duta Sweden ke negara itu sebagai tanda protes. Selain mengusir duta kerajaan Iraq turut mengarahkan syarikat dari Sweden Ericsson untuk menghentikan operasi mereka di negaranya. Sweden memberi alasan kelulusan itu sebagai tanda kebebasan bersuara. Beberapa hari lalu penunjuk perasaan membakar premis kedutaan Sweden di Baghdad kerana rancangan Stockholm itu. Individu yang dibenarkan berhimpun adalah salah seorang yang membakar Quran di luar masjid di Stockholm pada Jun lalu iaitu pendatang Iraq yang menetap di Sweden, Salwan Mumika. Selain kebenaran membakar Quran, Sweden turut membenarkan bendera Iraq dibakar. Dalam tindakan yang dilakukan semalam, Momika bersama kumpulan anti-Islam menendang dan merosakkan Al-Quran di luar kedutaan Iraq. Namun tidak membakarnya sebelum meninggalkan lokasi itu sejam kemudian. Lebih 2,000 bangkai penguin ditemui terdampar di pesisir pantai timur Uruguay. Difahamkan bangkai itu sudah berada di situ selama 10 hari namun punca kematiannya masih belum diketahui. Sebelum ini ada kes kematian pingguin namun bukanlah dalam jumlah yang banyak seperti ini. Selain pingguin jenis Megalenic itu, bangkai penyu dan ikan turut terdampar di pantai Bara Laguna di Russia. Setakat ini tiada kes kematian yang disebabkan selsema burung dan kematian pingguin itu menjadi tanda tanya kerana sampel bangkai itu negatif selsema burung. Menurut pengarah kawasan perlindungan pantai itu, Hector Cameris, sebahagian besar pinguin itu mati di lautan Atlantik dan kemudian dibawa arus ke pantai itu. Sementara itu di Indonesia, sebuah pasar haiwan yang terkenal menjual daging anjing dan kucing, Pasar Ekstrim Tomohon di Kepulauan Sulawesi menamatkan jualan daging itu semalam. Yes, selepas aktivis hak haiwan menggesa pengharaman pembunuhan haiwan terbabit yang dilihat kejam seperti dipukul, dipanggang dan dibakar untuk dijadikan makanan. Tindakan penamatan itu selepas beberapa peniaga menandatangani satu perjanjian untuk menghentikan jualan daging terbabit dengan persatuan aktivis berkenaan. Selain Datu Bandar Tomohon juga menandatangani undang-undang melarang penjualannya di pasar itu. Larangan berkenaan dilihat dapat menyelamatkan ratusan ribu haiwan tersebut di kepulauan Sulawesi daripada dibunuh setiap tahun. Selain anjing dan kucing, pasar itu turut menjual daging ular, kelawar, tikus dan monyet. Indonesia antara negara di dunia yang membenarkan penjualan daging kucing dan anjing kerana tradisi dan budaya tempatan. Pasar itu sebelum ini dikecam teruk kerana kaedah pembunuhan haiwan itu dilihat sangat kejam seperti membakar, memukul, menggantung ketika haiwan itu yang dijual masih hidup. Sekurang-kurangnya enam orang terbunuh, manakala 53 lagi cedera dalam kemalangan membabitkan pertembungan bas dan truk kargo. Kejadian berlaku di negeri Michoacan, Barat Meksiko. Kemalangan berlaku sekitar jam 1 pagi semalam waktu tempatan di Lebuh Raya Lapidad Vista Hermosa berhampiran bandar Yureka Bas itu dilaporkan dalam perjalanan dari San Quentin, Baja California menuju Oaxaca. Kenderaan itu dilaporkan tiba-tiba merempuh trak kargo itu dan menyebabkan kebakaran besar. Kedua-dua pemandu kenderaan terbabit terbunuh bersama empat penumpang bas lain. Bagaimanapun, punca kemalangan masih disiasat. Sekian untuk malam ini. Banyak lagi kandungan berita al-Hijrah menerusi platform media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Dan jangan lupa alhijranews.com untuk laporan berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya al muhsin Muhammad Nur dan jurubahasa isyarat Hanafi Ismail. Satukan ummah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam alam.